Selamat datang kembali ke channel Syukri Saham Global. So pada kali ini kita akan tengok tentang cukai dan kita nak rungkaikan tentang isu ini dengan lebih mendalam. Firstly, kita kena faham dulu definition-definition penting. So yang pertama kita akan tengok apakah itu tax, apakah itu cukai. Okay, cukai ialah contribution ataupun sumbangan wajib oleh setiap oleh setiap warga negara yang dikenakan oleh kerajaan. Okay, sama ada dari sudut pendapatan bergaji ataupun dari sudut keuntungan perniagaan. Okay? Dan ini boleh berlaku juga dalam bentuk pemotongan pendapatan ataupun juga dalam bentuk penambahan dalam pembelian harga barang. So itu ialah bagaimana cukai ini dikenakan. Untuk makluman, video ini ditaja oleh MFM Securities, iaitu platform perdagangan currency, platform perdagangan stok CFD dan juga commodities. MFM menawarkan spread yang sangat rendah untuk menjimatkan kos dagangan. MFM juga menawarkan Islamic account tanpa rollover. Kita boleh membuat dagangan stok CFD untuk long dan juga untuk short. Setiap pelanggan akan dibantu oleh account manager untuk sebarang pertanyaan dan bantuan. Selain itu, terdapat trading central iaitu analisa pasaran secara profesional. Terdapat pelbagai kaedah deposit dan withdrawal yang boleh dilakukan dengan pantas. Pelanggan boleh membuka account dengan serendah $15 sahaja. Bagi pelanggan yang tidak mempunyai masa atau tidak mempunyai kemahiran untuk membuat perdagangan, boleh menggunakan sistem PAM ataupun menggunakan sistem copy trade. Untuk makluman juga, MFM ialah penaja pasukan bola Real Sociedad. Pelanggan boleh mendapatkan merchandise rasmi dengan syarat yang amat mudah. MFM akan melancarkan promotion baru untuk bulan Februari ini, jadi jangan lepaskan peluang bersama MFM Securities. Untuk maklumat lanjut tentang MFM Securities, sila refer ke keterangan di bawah video ini. Saya mengucapkan terima kasih kepada MFM Securities kerana telah sudi menaja channel ini untuk manfaat rakan-rakan viewers. Okey, yang keduanya, apakah tujuan cukai ini dikenakan? Jadi, tujuan cukai ini dikenakan ialah sebagai sumber untuk kerajaan menjana pendapatan ataupun menjana pendapatan negara yang seterusnya akan digunakan untuk perbelanjaan pembangunan ataupun perbelanjaan pengurusan negara. Sebab negara tak ada duit, dia perlukan pendapatan. Kalau tak ada, semua benda-benda untuk kebajikan, untuk pembangunan dan sebagainya tak boleh dilakukan sebab kerajaan tak ada pendapatan. So, macam mana nak dapat? Of course. Salah satu daripadanya ialah mengenakan cukai terhadap rakyat penduduk negara tersebut. So dalam video kali ini saya akan explain tentang hidden tax, cukai tersembunyi yang sebenarnya dikenakan kepada seluruh rakyat Malaysia dan especially mempunyai kesan yang lebih teruk terhadap golongan B40 ataupun golongan yang berpendapatan. Perasan tak tadi saya mention tentang hidden tax, cukai tersembunyi. So apakah itu cukai tersembunyi? Cukai tersembunyi ini ialah sebenarnya inflasi, inflation yang kita sedang alami ini. Ini ialah sebenarnya cukai yang kita terpaksa bayar melalui inflasi sama ada kita suka ataupun tak suka. Okey, saya akan detail, saya akan explain kenapakah inflasi ini sebenarnya cukai. So kita kena faham dulu apakah itu inflasi. So inflasi ialah penurunan dalam kuasa beli oleh rakyat dalam sesuatu negara. So itu ialah inflasi, yang mana inflasi ini mengurangkan kuasa beli rakyat. So kita tengok contohnya dekat sini. Contohnya sebelum ini kalau kita menggunakan RM500 untuk perbelanjaan makanan seminggu untuk isi rumah, untuk keluarga kita. Kita pergi shopping, kita bawa RM500 dan kita boleh beli barang cukup untuk makanan untuk keluarga kita untuk satu minggu. Dan sekarang kalau kita pergi dengan bawa RM500 juga dan kita beli barang yang sama juga, tadi barangan ini cukup untuk kita punya family makan seminggu, tapi sekarang ini makanan yang kita boleh provide, sediakan untuk keluarga kita dengan RM500 yang sama, dengan barangan yang sama, tapi kita boleh makan untuk 3 hari saja. So ini ialah inflasi, mengurangkan kuasa beli. Okey, jadi macam mana pula dengan cukai? Kalau kita refer kepada cukai pula yang dikenakan, contoh kalau kita nak membeli sesuatu barang, contohlah barang itu harga RM500. So kita harap dengan dapat gaji bulan ini, kita akan dapat beli telefon berharga RM500 ini. Tapi disebabkan kita dikenakan cukai, let's say kata cukai dinaikkan, kita dapat hujung bulan gaji RM500 ditolak katakan dengan cukai sebanyak RM50. So boleh tak kita membeli telefon ini yang kita nak beli pada harga RM500 yang kita pada awalnya boleh beli dengan harga RM500, tapi disebabkan dikenakan cukai, meaning kita tak boleh beli dah sebab tak cukup RM50, sebab RM50 itu telah dikenakan cukai. Jadi nampak tak,
cukai ini juga mengurangkan kuasa beli, okey, pengguna, sebab duit kita dah tak cukup untuk beli, dan begitu juga dengan inflasi mengurangkan kuasa beli. So cukai dan inflasi sebenarnya benda yang sama, mengurangkan kuasa beli pengguna. Jadi ini yang kita maksudkan sebenarnya, bahawa inflasi itu ialah sebenarnya cukai. So kenapakah inflasi ini terjadi? So inflasi ini boleh terjadi disebabkan oleh dua perkara. Satu ialah demand pull, iaitu pertambahan dalam permintaan, dan yang kedua ialah cost push, meaning berlaku peningkatan dalam pengeluaran barangan dan servis. So ini ialah sebab inflasi boleh berlaku. Jadi untuk kita memahami bagaimanakah inflasi ini terus terjadi dan meningkat saban tahun, kita kena tengok terhadap polisi kerajaan kita sendiri. Tapi ini bukanlah unik di Malaysia saja. Sebenarnya ini ialah isu di seluruh dunia, yang berlaku di seluruh dunia, dah jadi normal. Jadi inflasi ini berlaku akibat daripada aktiviti percetakan duit daripada kerajaan. Bagaimanakah percetakan duit ini berlaku? So percetakan duit baru yang dimasukkan dalam oleh kerajaan ke dalam pasaran ialah melalui aktiviti hutang negara, iaitu di mana kerajaan mengeluarkan bond, untuk finance atau untuk membiayai perbelanjaan negara, dan kemudiannya bond ini dibeli oleh central bank, dan central bank mencetak duit untuk membeli bond ini, dan kerajaan dapat duit dimasukkan ke dalam pasaran dalam nilai yang banyak. Jadi ini yang menyebabkan pertambahan duit dalam pasaran, dan seterusnya apabila berlaku pertambahan duit dalam pasaran ini sebenarnya mengurangkan kuasa beli kita, dan disebabkan oleh kenaikan inflasi terhadap harga barang-barang dan perkhidmatan yang kita perlukan. Jadi inflation ini ialah sebenarnya cukai, iaitu cukai regresif. Berbanding dengan cukai yang normal yang dikenakan terhadap pendapatan kita, itu ialah cukai progresif. Jadi cukai regresif ini lebih bahaya, yang mana cukai regresif ini dibayar oleh semua orang, especially golongan B40 yang akan membayar cukai melalui inflasi ini lebih banyak sebenarnya daripada golongan M40 dan golongan T20. Jadi sebab apakah golongan M40 ini terkesan teruk oleh inflasi? Sebab kalau kita ambil contoh, sebagai contohnya, let's say katakan pendapatan golongan M40 ini ialah RM4,000 dan digunakan untuk perbelanjaan makanan, keperluan asas, contohnya dengan pendapatan RM4,000 tadi, RM2,000 ataupun 50% digunakan untuk perbelanjaan barangan-barangan keperluan seperti makanan, electricity, water, kemudian pengangkutan. Okey, 50% kita katakan daripada pendapatan RM4,000. So apabila berlaku inflasi, perbelanjaan ini bukan lagi 50%, bukan lagi perbelanjaan 50% untuk keperluan asas ini dah tak cukup. Meaning dia boleh menjadi sehingga 60%, 70%, 80% disebabkan oleh inflasi hanya untuk mendapatkan barang-barang essential, barang-barang keperluan. Tetapi bagi golongan T20, contohlah katakan dia mempunyai pendapatan RM20,000 sebulan, golongan T20 ini. Perbelanjaan makanan dia mungkin bernilai RM2,000 ataupun RM3,000. Kalaulah kata income dia tadi RM20,000 dan dia tak makan banyak, lebih daripada orang biasa, mungkin makanan dia itu lebih baik lah. Okay, tapi let's say kata dia pendapatan RM20,000 dan perbelanjaan essential dia mungkin di sekitar RM5,000. RM5,000 untuk orang yang berpendapatan RM20,000 hanya 25% dari sudut keperluan asas dia, hanya 25%. Jadi golongan yang mempunyai pendapatan RM4,000, dia membelanjakan RM2,000, itu dah 50%. Okey, jadi apabila inflasi ini meningkat, mungkin perbelanjaan dia untuk keperluan asas dia daripada RM2,000 meningkat kepada RM2,500, RM3,000. Jadi percentage daripada pendapatan bulanan dia itu telah pun meningkat, daripada penggunaan untuk essential 50%, sekarang ini telah meningkat kepada 70%, 80%. Jadi dari sudut percentage-nya, golongan B40 ini sebenarnya kehilangan purchasing power ataupun kuasa beli lebih banyak daripada golongan T20. Jadi inilah maksudnya golongan B40 sebenarnya dikenakan cukai regresif, dikenakan cukai melalui inflasi lebih banyak daripada golongan T20. So inilah yang kita kena faham,
bahawa inflasi itu ialah sebenarnya teks yang dikenakan kepada penduduk, dan penduduk yang paling terkesan akibat inflasi ini ialah golongan B40. So this is the situation yang kita kena faham, bahawa sebenarnya semua orang dikenakan cukai, dan golongan yang paling terjejas akibat tax inflation ini ialah golongan B40 dan M40. So apakah cara yang kita boleh lakukan untuk mengatasi masalah ini? Jawapannya ialah tak ada jalan mudah untuk kita keluar daripada permasalahan ini. This is a global phenomenon. Ini ialah fenomena yang sedang berlaku di seluruh dunia, yang mana kenaikan harga barang disebabkan oleh inflasi yang disebabkan oleh percetakan duit melalui hutang kerajaan. Maka golongan B40 semakin tertekan dan tidak ada jalan keluar yang lebih mudah, melainkan kita perlu berusaha untuk menambah pendapatan dan cuba untuk keluar daripada B40 ini. Bukan senang, tapi this is facts of life. Ini ialah fakta, kenyataan dalam kehidupan pada masa ini. So kita boleh lihat saja contoh bagaimana di Turki, yang mana baru-baru ini inflasinya telah meningkat berpuluh peratus, di atas 20%, dan terus meningkat saban hari, dan rakyat Turki sekarang ini menderita kerana kenaikan harga barang yang terlampau tinggi, dan rakyat sekarang ini mengikat perut di Turki. Dan apakah inflasi, hyperinflation ni akan melanda kita di Malaysia juga dan negara-negara lain? Hanya masa yang akan menentukan. So saya harap perkongsian ini bermanfaat, dan jangan lupa share video ini kepada kawan-kawan kita supaya mereka semua juga tahu apakah sebenarnya yang berlaku. Sebab information ini penting, sebab apabila kita mendapat information, mana kita akan start boleh berfikir apakah masalah yang sedang kita hadapi, dan kita akan berfikir juga bagaimana cara untuk kita mengatasi masalah. Sebab kalau kita tak tahu kita sedang menghadapi masalah, meaning kita tak buat apa-apa. So jalan yang paling selamat ialah kita cuba educate kawan-kawan kita, keluarga kita especially-nya, tentang apakah yang sedang berlaku. So saya harap tuan-tuan dapat share video ini juga kepada kawan-kawan kita di luar sana, supaya mereka juga turut faham apa yang berlaku dan seterusnya boleh bersedia untuk masa-masa yang mendatang. So saya harap perkongsian kali ini bermanfaat. Kita jumpa lagi dalam video yang akan datang. Assalamualaikum.